Halo. Ini kakak Mimin ke? Kakak? Aku tak ada masa lah nak layan berat-berat. Tepi. Kau tampar kan? Tak sakit. Kenapa pukul adik? Kenapa tampar adik? Alah, Mimin tak ada masa lah nak layan budak-budak. Mimin nak keluar lah. Baba, Tak serik kecil ni. bagi Mimin nak... Tak apalah, Baba tak sakit pun. Tu dia kata tak sakit. Alah, kena sikit je. Nampak? Dia kata tak sakit pun. Nanti Bobo pergi Bobo pergi. Kakak. Budak ni kecil besar je aku tengok ni. Baba, dah lah Baba, tak payahlah. Penat lah saya. Kakak ajarlah saya kungfu. Baba kata kakak dapat Shaolin Temple. Budak kecil ni bedak ke apa? Orang tak ada masa dah. Alah, kakak ajarlah saya. Saya budak baru nak belajar. Kakak cantik. Benda kau cakap? Kau cakap aku cantik? Ira, kakak cantik. Cantik sungguh, comel. Ajarlah saya. Kakak cantik. Nak mengampulah ni. Teruskan kata-kata pujianmu. Teruskan. Selain dari cantik, bulu kakak putih. Gerbu kakak pandai nyanyi. Kau duduk situ je. Kakak minum apa tu? Minum air lah. Budak ni. Tak sakit. Sekarang ni, kakak. Kenapa kakak garang sangat? Kenapa Mimin pukul adik? Alah, dia sibuk lah. Kita nak minum, dia pun nak minum. Budak kecil tu. Ya, todak sikit je. Tak apalah, Baba. Tak sakit pun. Nanti tu kakak tu nanti Bobo serang dia. Hei, kakak Mimin. Pergi jauh-jauh. Kan aku tak ajar kan? Tak takut dia. Baiklah kakak. Baba, bila saya boleh keluar ni? Yeay. Budak ni. Tak serik-serik. Dia tak takut dengan aku. Kakak, ajarlah saya kakak kungfu. Ya. Otak engkau kungfu itu macam kuda kepang dah. Nanti aku nak ajar boleh. Pengerasnya malam ni aku nak tidur tempat kau. Yang mama belikan kau tu kau bagi kat aku. Kau tidur kat luar. Kalau macam tu boleh. Boleh lah. Tak ada masalah. Kakak boleh tidur tempat Bobo dah. Baik. Dari hari ini engkau jadi anak murid aku. Kau kena panggil aku Cip. Aku ajar kau cara nak main binatang ni. Apa nama binatang tu? Ini kotembat ajaib. Macam mana nak main dia? Kau tengoklah aku tu betul. Janganlah main dengan Baba. Tengok. Kita gigit, kita lambung-lambung. Lambung-lambung. Bestnya. Dah. Aku nak tidur ni. Aku nak tidur tempat kau. Tidurlah. Saya tidur kat sini je. Saya tidur kat luar. Kakak tidurlah.